Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baik hari ini kita akan membincangkan topik berkaitan kanak-kanak berkeperluan pendidikan khas iaitu masalah penglihatan, masalah pendengaran, masalah pertuturan dan masalah tingkah laku. Baik, masalah penglihatan adalah seperti buta, separuh buta, belajar melalui sentuhan, pendengaran, hidu dan rasa. Mereka menggunakan cermin mata dan juga teks tulisan yang besar bagi separuh buta. Baik, berikut adalah gambar yang menunjukkan pembelajaran kanak-kanak uh, masalah penglihatan yang dibantu dengan Braille. Jenis-jenis masalah penglihatan iaitu Antigmatisma, Strabismus, Amblyopia, diplopia, glukoma, albinisma, miopia dan hyperopia. Astigmatisma adalah rabun, strabismus juling, amblyopia otot lemah iaitu mata yang malas, diplopia nampak dua, glukoma, tekanan biji mata merosakkan urat saraf mata, albinisma sensitif kepada cahaya, miopia, rabun jauh dan hyperopia ialah rabun dekat. Okay, masalah pendengaran pula adalah kanak-kanak yang mengalami gangguan dalam perkembangan pertuturan dan juga bahasa. Perkembangan pertuturan dan bahasa lambat kerana pendengarannya tidak jelas atau separuh pekak ciri-ciri kanak-kanak bermasalah pendengaran iaitu kurang beri perhatian susah mengikut peraturan selalu berhayal perlukan bantuan daripada kawan kurang libatkan diri dalam perbincangan terlalu pasif tidak suka bergaul cara percakapan janggal menghadapi masalah memahami kata orang lain Jenis kanak-kanak bermasalah pendengaran iaitu jenis penerimaan, pengamatan, pusat psikogenik. Jenis penerimaan adalah getaran yang tidak sampai ke bahagian dalam telinga. Pengamatan masalah saraf deria pada bahagian telinga. Jenis pusat adalah sistem urat pusat tidak bergerak dengan betul ataupun cedera psikogenik iaitu tidak dapat mendengar langsung kerana gangguan emosi yang terpendam. Seterusnya masalah pertuturan iaitu sukar menyebut perkataan selalu berdiam diri. Kanak-kanak ini mengambil masa yang lama untuk memahami dan mengeluarkan pendapat mereka. Jenis-jenis masalah pertuturan iaitu fonologi, Fonologi adalah masalah untuk mengeluarkan kata-kata, menyebut perkataan dengan jelas dan bunyi yang betul. Morfologi adalah masalah menggunakan ayat yang panjang. Sintaksis masalah kesukaran dalam pertuturan dan perbualan. Kanak-kanak ini selalu mendiamkan diri. Semantik kesukaran untuk memahami makna perkataan mengikut kategori kuantiti ruang dan masa ini menyebabkan ini disebabkan masalah kekurangan perbendaharaan kata secara kualitatif dan kuantitatif pragmatik pula adalah masalah di dalam menentukan giliran dalam perbualan seterusnya adalah masalah tingkah laku definisi oleh majlis kanak-kanak Bermasalah tingkah laku 1989 iaitu ciri-ciri emosi atau tingkah laku yang berlainan daripada kanak-kanak biasa yang sama umur. Ia terdiri daripada dua jenis iaitu dalaman dan luaran. Tingkah laku luaran adalah tingkah laku antisosial, kerap bangun dari tempat duduk, menjerit atau bercakap kuat, memukul, bergaduh, tidak menghiraukan guru, kerap mengadu, bertengkar keterlaluan, menipu, merosakkan harta benda, tidak mematuhi peraturan, tidak ikut mengendahkan arahan atau tidak menyiapkan kerja sekolah. Tingkah laku dalaman pula adalah seperti mengasingkan diri, duduk berseorangan, tidak mahu bercampur gaul dengan orang lain, berhayal dan ataupun berfantasi. Baik, seterusnya implikasi kanak-kanak berkeperluan pendidikan khas terhadap pengajaran dan pembelajaran. Yang pertama, guru harus menggunakan bahasa yang mudah supaya arahan mesti dinyatakan dengan jelas dan perlu diulang. Ia boleh diberi dalam bentuk visual atau dipaparkan pada papan hitam atau papan kenyataan kelas. Bahan pengajaran dan pembelajaran perlu dinyatakan dalam langkah-langkah yang pendek dan ringkas. Strategi pengajaran dan pembelajaran diubah suai untuk membina keyakinan dan memberi perasa kejayaan. Misalnya, meminta seorang kanak-kanak disleksia untuk memberikan laporan secara lisan manakala rakan-rakannya memberi laporan secara bertulis. Seterusnya tugasan dan penilaian harus disesuaikan dengan tahap kanak-kanak tersebut. Ia boleh diberi dalam bentuk tugasan, tugasan kecil yang kanak-kanak mampu lakukan. Tempoh masa yang lebih boleh diberikan untuk kanak-kanak ini untuk menyiapkan tugasan mereka. Tugasan dan kerja rumah yang diberikan setiap minggu boleh ditampal pada papan notis kelas sebagai peringatan. Satu salinan boleh juga diserahkan kepada ibu bapa. Sekian saja untuk pengajaran hari ini. Terima kasih.